Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Okay, so kita akan sambung tutorial 3 kita pada minggu yang ke-11 ini untuk kita belajar tentang dihybrid. Okay, dihybrid ni tak banyak beza pun dengan monohybrid. Beza dia dekat perkataan mono tu membawa maksud satu karakter dan dihybrid ini membawa maksud dua karakter. Okey, dan dihybrid ini akan kita kaitkan dengan Mendel second law, di mana Mendel second law adalah law of independent assortment. Apa bezanya berbanding law of segregation? Okey, dalam law of independent assortment ni, kalau para pelajar ingat, kita pernah belajar dalam proses meiosis apa yang berlaku sewaktu metaphase 1, di mana apabila pasangan homologous kromosom paternal dan maternal itu akan independently assort dekat metaphase plate. So, inilah juga yang akan berlaku di mana apabila lebih daripada satu ciri yang diwariskan, actually ciri itu akan diwariskan secara random. So, statementnya ialah during gamete formation, each allele of one gene. Okay, kalau kita ada dua gene, setiap gene itu akan assort independently with allele of another gene. Okay, so dia akan menyebabkan possibility of gamete yang terhasil itu lebih banyak berbanding dengan monohybrid. So bila possibility gamete tu banyak, so outcome of offspring pun akan bertambah. So inilah yang kita akan tengok sama ada dalam self cross yang melibatkan dihybrid dan juga test cross of dihybrid. Dan apabila bercerita tentang dihybrid, kita tak tengok F2 genotypic ratio sebab nanti akan ada banyak kan. Okay, so kita akan fokus kepada melihat apabila kita buat pure breeding, kita akan dapat F1 generation, and then apabila F1 generation tu berlaku self cross atau test cross, the F2 phenotypic ratio expected adalah macam yang anak-anak pelajar tengok, di mana untuk self cross kita akan dapat 9331. Maksudnya, kalau kita tambahkan, outcome of offspring yang kita akan dapat adalah sebanyak 16 outcome. Dan cara untuk present jawapan yang paling ideal adalah menggunakan Punnett square. Okay? Manakala sekiranya proses test cross pula yang kita buat kepada F1, expected outcome by Mendel adalah 1:1:1:1. Kalau sebelum ni untuk monohybrid, kita hanya akan dapat 2 outcome. Okay, tapi sekarang kita akan ada 4 different outcome. Okay, so untuk melihat tentang perkara ini, pertama sekali kita kena tahulah ini yang membezakan dihybrid dan monohybrid. So kalau para pelajar lihat, okey, gambar yang pertama ini merujuk kepada monohybrid. Okey, di mana kita tengok diwakili oleh alel A besar dan alel A kecil. So dia hanya melibatkan one gene. Okey, hanya satu gene yang terlibat. Tapi dalam contoh yang kedua, kalau kita lihat pada different kromosom, okay, ada 4 kromosom dalam gambar dan 2 pasang homologous kromosom, tapi pada lokus yang berbeza ada gene yang berbeza. Contohnya, gene B ini, B besar dan B kecil ini merupakan satu gene, dan pada sepasang lagi homologous kromosom pada lokus yang bahagian atas ni another gene. So bila kita tengok dari segi bilangan gene, dalam pewarisan kedua yang kita nak belajar hari ini, inilah yang kita sebut sebagai dihybrid. Okay, so dia akan involve 2 karakter, di mana dia akan dikawal oleh different gene yang berada pada different kromosom. Dan yang kita kata independently assortment tadi, untuk law itu, di mana pada waktu metaphase, kesemua kromosom-kromosom ini akan inherit to become gamete secara independently. Tak semestinya yang dominan akan pergi satu side, recessive pergi side. So dia akan assort, tengok berapa possibility yang akan ada. Okay, so sebelum kita boleh buat satu dihybrid
cross, adalah penting untuk kita tahu macam mana untuk derive the gamete. Macam contoh untuk dihybrid macam yang ada dalam gambar. Kita tengok yang ada ni adalah genotype-nya. B besar, B kecil, E besar, E kecil. So, kalau sebelum ni kita represent ciri dengan menggunakan hanya 2 huruf, tapi sekarang kita ada 4 huruf yang digabungkan untuk represent 2 gene. Itu sebab kita panggil dihybrid. So, bila nak buat cross, of course, from the genotype, you have to derive the gamete. So how many gamete can we have? Macam contoh yang Madam bagi sekarang, bila kita tengok untuk kedua-dua ciri, inilah yang kita boleh maksudkan sebagai heterozygous. Macam mana kita nak buat? You kena tengok all possibility yang mungkin bergabung sebab dia assort independently. Contohnya, macam huruf B besar ini, dia possible untuk bergabung dengan E besar. So, ini boleh derive the first gamete. Ataupun B besar ini juga boleh bergabung dengan E kecil. Sewaktu dia assort independently information of gamete. While kalaulah dia dapat B kecil, dia mungkin dapat E besar. And the last option B kecil ini juga boleh dengan E kecil. So, whenever you jumpa heterozygous parent, di mana satu dominant, satu recessive untuk dua-dua ciri, actually the number of gamete that you should write, you should draw is 4. Itu caranya. Let's say, we are going to have the homozygous dominant or homozygous recessive. And the genotype is, for example, Madam give you capital B, capital E that we cross with small b, small b, small e. So, apa gamete yang possible untuk kita dapat? Dekat sini, berapa bilangan gamete yang kita ada? Cubalah you buat cross tu. Katalah B besar, E besar. B besar, E besar. Benda yang sama. B besar, E besar, B besar, E besar. So, actually, there are only one available possibility, iaitu B besar dan E besar. Manakala untuk B kecil, E kecil pun kalau you cross kan B kecil, E kecil. B kecil, E kecil, B kecil, E kecil, B kecil, E kecil. So, only one gamete. Sebab Madam dah pesan, kalau gamete tu benda yang sama, so kita hanya akan tulis sekali. So ini 3 lah contoh macam mana untuk derive gamete dan kita akan apply dalam soalan. So this is the question. Madam akan demonstrate to you and later Madam akan bagi 2 soalan untuk you try at home and submit at your Google Classroom lah. So for the question 1 untuk dihybrid, dalam soalan ni dia bagi tahu in one experiment Mendel cross plant yang secara pure breeding. Ciri pure breeding maknanya homozygous dominant dengan homozygous recessive, di mana cirinya ialah tall with purple flower, dan dwarf with white flower. Dia dah bagi representation of huruf untuk mewakili setiap satu. So macam yang Madam ajar, I would like you to derive apa ciri-ciri yang kita ada. Contohnya, antara ciri yang kita ada ialah alil. So, you have capital T, di mana T ini mewakili apa? Ciri tall tadi. Manakala small t, of course, the recessive allele dia mewakili dwarf. Jangan ubah jadi short pula, sebab dia dah bagi tahu you. Dalam soalan dia pakai tall dan dwarf. Manakala kita ada pula allele P besar.
di mana P besar kita merujuk kepada purple. Madam dah tegur itu, jangan purple saja, purple flower. And we have small p yang merujuk kepada white flower. Okay, so ada dua gene, iaitu genenya adalah ketinggian, height of plant, dan juga flower colour. Itu dihybridnya. So apa dia suruh you buat? Dia kata all offspring of F1 generation were tall and purple. Semua tall and purple. Dia dah expected macam yang kita buat sebelum ni. Okay, then this being dominant character, the F1 generation were self-cross. Dia bagi tahu bila dia buat self-cross, dia dapat anak F2 nanti 9 tall purple flower, 3 tall white flower, 3 dwarf purple flower and 1 dwarf white flower. So apa yang you kena buat ialah draw the genetic diagram and Punnett square. Okay, bila Punnett square, biasanya kita tak buat Punnett square untuk F1. So we are going to do Punnett square for F2. Okay, generation punya presentation. Okay, to represent the above cross. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, macam selalu. Okay, kali ni madam tulis je lah. Okay, so apa yang kita ada? Kita ada P generation. Okay, di mana P generation kita tadi adalah tall. Okay, and purple flower. Okay, you cross dengan dwarf and white flower. Okay, so ingat bila generation, this is the phenotype. So kita kena ada T besar, T besar, P besar, P besar, T kecil, T kecil, P kecil, P kecil. So after P generation is gamete. So apa gamete yang ada? T besar, P besar, T kecil, P kecil. So when you cross this thing, okay, yang you dapat ini adalah mesti sama level F1. Okay, genotype T besar. Kita nak tulis macam ni, takkan kita tulis TP macam ni? Salah. So kita akan kumpulkan ciri yang sama sebelah-sebelah, barulah ciri tu boleh diekspres. Contohnya, mestilah T besar dengan T kecil, barulah P besar dengan P kecil. Jangan tulis macam ni pula, you combine. Salah So yang betulnya ialah T besar, T kecil, P besar, P kecil. Di mana bawahnya kita akan tulis F1 phenotype. Okay, adalah tall and purple flower. Okay, this is how to represent the pure breeding tadi. Sampai dapat F1 generation semua tall dan purple. So we have to do the F1 self cross pula. Okay, so untuk F1 self cross, okay, you akan crosskan T besar, T kecil, P besar, P kecil, cross dengan T besar, T kecil, P besar, P kecil. Okay, right, then let us bawa keluar gamete dia. Okay, walaupun nak buat Punnett square, kalau madam suka bawa keluar dulu. Okay, so for each genotype ini ada berapa gamete kita. Kan madam kata tengok possibility. Bila tak sama, so kena combine kan. So actually dia ada 4 gamete, iaitu T besar dan P besar bulat, T besar dan P kecil bulat, T kecil dan P besar bulat, T kecil dan P kecil. Pastikan the size of your letter itu mesti boleh dibezakan. Sebab kalau tidak nanti salah. P kecil, P kecil.
So, kalau kita darabkan 4 darab 4, apabila kita nak represent the F2 generation, ataupun semalam kawan you buat F2 genotype and phenotype, acceptable. Okay, you represent dalam Punnett square. Okay, alright. So, macam mana? 4 darab 4, so kotak yang kita nak kena lukis ni ada berapa kotak? Okay, you kena lukislah cantik-cantik. So, 4 darab 4, so you sebenarnya kena buat 16 kotak. Okay, buatlah cantik pakai pembaris, di mana kena ada 4. Dan yang ni pun kena ada 4. Okay, ingat kotak hanya untuk represent you punya phenotype dan genotype dalamnya. Okay, so dia punya gambar di luar lah. Kata contoh, kalau saya suka buat T besar, P besar, T besar, P besar. So, saya akan terus buat T besar, T besar, P besar, P besar, dan you kena tulis dalam ni purple and tall. Sepatutnya kena tulis penuh salah ni. Mana ciri mana dulu? So, bila ciri mana dulu? So, dia adalah tall and purple. Okay, then kita ada apa lagi? T besar, P kecil. Tulislah semua. T kecil, P besar. T kecil, P kecil. Okay, T besar, P kecil. Kecil, P besar. Kecil, P kecil. Okay, so you have to complete everything. Buat satu-satu. Contohnya kalau T besar, P besar ni kita buatlah. T besar, P besar, P besar, P kecil. Okay, and then T besar, T kecil, P besar, P besar. T besar, T kecil, P besar, P kecil. Until everything is complete. Okay. Later, you kena letak pula dia punya tall dan purple tu. Okay, kenal pasti yang mana tall dan purple. So, supposedly tall and purple akan ada 9. Combinekan tall and purple. Macam ni bukan ini dah lain. Okay, mana lagi? Tall, purple. This one bukan. Tall, purple. This one is also tall and purple. Okay. This one also tall and purple. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada satu lagi mana? This one. Tall and purple. So, supposedly, kalaulah, kejap, saya kecilkan sikit. Okay, bila kita nak kena buat sekejap lagi F2 phenotypic ratio, okay, kita sepatutnya akan dapat 9 tall and purple flower. Okay, dan saya guna pen warna lain. Kita cari pula ni ciri apa. This one is tall and white. Okay, mana lagi tall and white? This one, tall and white. Okay, dan kita ada satu lagi, tall and white. So, kita ada 3 tall and white.
Okay. Kita juga akan ada tiga. Bila T kecil dia adalah dwarf. Dwarf and purple. So dwarf and purple. So dwarf and purple. Okay, and we also have one dwarf and white. Okay, so complete your phenotypic ratio. Okay, dwarf and purple flower. And one. Okay, dwarf and white flower. Okay, so it is a lot of work sikit lah berbanding you buat monohybrid, since dia bermula dengan apabila you dah ada parents ini ada 4 gamit setiap satu. So bila you darab 4 darab 4, you akan ada 16. Dia sedikit berbeza apabila you buat soalan yang berkaitan dengan test cross. Madam nak you cuba di mana untuk test cross ini sepatutnya outcome anak yang you akan dapat adalah 1, 1, 1, 1. Kenapa? Actually untuk the first one, sama je. Soalannya berkaitan dengan tall dan purple flower tadi. So all F1 generation kita akan dapat heterozygous character lah. T besar T kecil, P besar P kecil. Tapi bila dia minta you buat F1 generation with test cross, kenapa ratio dia bukan 9331, dia jadi 1111? Buktikan dengan Punnett square dan juga represent the above lah. So madam terus buat daripada F1 generation. So bila you buat F1 test cross, di mana you mula dengan T besar, T kecil, P besar, P kecil, but you cross it with, when it is test cross, you must cross it with homozygous recessive, which is small t, small p, small p. So whenever you want to derive the gamete, sama macam tadi. Kalau macam ni, kita tahu dia ada 4 possibility sebab ada banyak kemungkinan kan, di mana kita ada T besar P besar, T besar P kecil, T kecil P besar, T kecil T kecil P kecil. Tapi kalau homozygous recessive, sama je, you pergi buat macam mana pun, maknanya T kecil tetap dengan P kecil. So, kita hanya akan ada satu saja gamit T kecil, P kecil. So, bila kita nak dapat F2 generation, di mana kita diminta untuk represent dalam bentuk Punnett square, so how many box do you need to draw? Actually 4 darab 1. So the box, kalau madam suka satu tu yang tepi sini. Sorry, you buatlah comel-comel. Madam nak laju ni, so madam buat freehand saja. Let's say 1, 2, 3, 4. So bila 4, so maknanya this parent madam letak dekat bahagian atas. T besar P besar bulat, T besar P kecil bulat, T kecil P besar bulat, T kecil P kecil bulat. Dan dia decide T kecil P kecil sahaja. So apa outcome yang kita akan dapat? So kita hanya akan ada 4 saja outcome, di mana bila kita combine T besar T kecil P besar P kecil, T besar T kecil P kecil P kecil, kita akan dapat T kecil T kecil P besar P kecil dan T kecil T kecil P kecil P kecil. So apa outcome anak yang kita akan dapat ni?
Alright, so kita juga kena buat nak buktikan F2 phenotypic ratio. Okay, dia kata satu kan. Okay, this one adalah apa? Tall and purple. This one is tall and white. Okay, this one is dwarf and purple. Mana madam tahu ni ciri-ciri ni? Sebab itulah sebabnya tadi madam suruh buat this one. So awal-awal you dah hafal dah. Oh, tall, dwarf, purple, white. Okay, itu pentingnya kita bawa keluar maklumat tu. Okay, and this one adalah dwarf and white. Okay, jangan kata bila dah tulis kat sini tak nak tulis. Okay, tak boleh. Okay, sebab this one is P generation. Each box mesti ada genotype and phenotype. Okay, while for phenotypic ratio, so you have to write the ratio together with the phenotype. So, 1 tall and purple flower over 1 tall and white flower, 1 dwarf and purple flower, and last one 1 dwarf and white flower. So instead of you are getting 16 outcome of offspring, sekarang kita ada 4 sahaja. So kalau dia minta you buat daripada F1, ini caranya. Kalau dia suruh you buat bermula dengan P generation atau pure breeding, so kena combine lah this one and this one. So madam dah tunjukkan 2 cara macam mana you boleh buat. Okay, dan now it is your turn. Okay, I'm going to let you try it first. Okay, buat dekat kertas kajang you. Okay, soalan ni pun madam dah bekalkan dekat Telegram. Okay, so you tengok pasal soalan ni cuma saya tambah, bukan sekadar genetic diagram. So kalau tak nak print, so you have to write the question. Bawa lah keluar apa alilnya, try jawab. Kalau dia tanya apa genotype parent, bagi genotype. Okay, dan baru buat genetic diagramnya kalau dia minta genetic diagram. Okay, apa phenotypic ratio dan sebagainya. This is another question. So this is your task and we are going to discuss this back, okay, after semester break. So happy holiday. Okay, so semoga kita semua dilindungi. Jumpa lagi dalam kelas-kelas akan datang. Assalamualaikum.